Saya ada 5 soalan dan Remy perlu jawab dengan pantas. Soalan pertama, berikan saya 5 jenis rendang. Rendang itik, rendang ayam, rendang ayam hutan, rendang daging, rendang kijang. 5 jenis kuih raya. Kuih raya, kuih semprit, kuih batang buruk, kuih tak nenas, kuih bangkit. Bila ditolak jatuh. Kuih gunting. 5 tajuk lagu raya. Alamak, dendang perantau, duhai bonda. Alamak, lagu tu ingat tapi tajuk dia lupa. Kau kunci cintaku. Itu bukan Ramlah-Ram. Sukarnya untukku. Yang keempat. Air mata syawal. Betul ada ke? Lagi satu. Salam Aidilfitri. Berikan saya 5 orang penyanyi yang menyanyikan lagu raya. Allahyarham Sudirman Haji Asad, Tan Sri P. Ramlee, Saloma, DJ Dave. Okey, cukup eh. Last question saya eh. Bila balik kampung, soalan apa yang paling Remy malas nak dengar? Bila nak kahwin. lain selain daripada tu, itulah yang paling. Yalah, yang tu lepas tu lagi. Jemputlah makan kuih.